Jadi kita sambung tamana. Dan bukanlah hidupnya zat Allah Ta'ala itu dengan roh. Takdir dengan zat tak apa, tak takdir tak apa. Sebab dhamir itu memang kembali pada Allah. Hidupnya Allah. Allah tu apa dia? Zat. Dengan roh. Bukanlah Allah Ta'ala hidup dengan roh. Bukan tu napi tu. Ha. Menapi. Menapi di hati kita. Pasak di hati kita. Cuba kata bukan. Bukanlah hidup Allah Ta'ala itu dengan roh. Apa dia roh? La ya'lamu haqiqatur ruh. Tak seorang pun mengetahui hakikat roh. Melainkan dia lah Allah Ta'ala. Tuhan lah yang mengetahui hakikat roh. Ruhu kal jasad. Ada potongan-potongan ulama kita dalam kitab. Ruhu kal jasad. Atau ruhu mislul jasad. Ruh itu seperti mana jasad. Nah. Fi tuliha wa fi aradhiha wa fi juz'iha. Ha, tu. Ruh itu seperti mana jasad? Panjangnya, arad lebarnya. Supah. Anda tak ingat lah panjang lah. Ada sikit-sikit tapi memang panjang dia cerita lah. Tapi hakikat roh tak lah? Dia cerita hanya, roh ni macam mana jasad? Kalau jasad kita tinggi 6 kaki, 6 kaki lah dia. Dia tak ada lah jasad tu, jasad tu 6 kaki, roh 5 kaki, tak ada. Tapi ketika mana lasanya ataupun kita kata ketika mana matinya anggota tu, bererti roh pada ketika itu mati juga. Roh apa yang mati? Bukan ruhul hayah, tapi ruhul yaqadah. Dia tidak berdaya untuk bergerak. Ruh bahaya qadah tu mati. Tapi bukan ruhul hayah. Kerana jasad dia belum mati. Ruhul yaqadah, anggota tu, ruh anggota. Hakikat roh tak tahu. Kulir ruhu min amri rabbi. Orang Yahudi Nasara nak test Nabi. Kalau betul Muhammad ni Nabi, hampa pergi tanya dekat dia. Hampa pergi tanya dekat dia, apa makna roh? Kalau dia jawab, jawapan ni bermakna dia adalah Nabi. Allah Ta'ala turun wahyu dekat Nabi, ya Muhammad. Ha, Allah Ta'ala turun. Kulir ruhu min amri rabbi. Katakan olehmu. Bahawasanya roh itu adalah urusan Tuhanku. Pok Yahudi Nasara nak tanya Nabi, nak sakat Nabi, uji Nabi. Seperti hidup kita yang sekarang ini, Allah Ta'ala bukan hidup dengan roh. Seperti hidup kita sekarang ini. Jadi dinafikan setelah mana diisbatkan bahawa hidupnya Allah Ta'ala itu dengan sifat. Kerana ruh bukan sifat. Isbat Allah Ta'ala hidup dengan sifat. Menafikan. Ini orang panggil apa? Secara lazim. Letak sifat, lazim lah dia keluar. Kalau Tok Guru tak tulis, kita jadi bodoh. Tapi dia tulis pasal kita tak mau jadi, dia tak bagi kita jadi bodoh. Dia tulis. Ditulis dia kata, dan bukanlah hidup dengan roh. Supaya kita reti. Bukan semua orang reti makna lazim weh. Kalau dah Allah Ta'ala hidup dengan roh, berarti Allah bukan hidup. Kalau dah Allah Ta'ala itu hidup dengan sifat, berarti Allah Ta'ala itu bukanlah hidup dengan roh. Kerana roh tu arat. Roh tu arat pula dah. Roh tu makhluk. Roh tu makhluk ciptaan Allah. Bahkan dia adalah satu diri, dia adalah zat jauhar. Nah, jauhar apa? Jauhar mujarad. Apa dia mujarad? Mana mujarad apa? Tak tahu. Mantap, tak tahu tu mujarad dah lah. Apa dia mujarad? Mujarad, jangan dia tanya, aku tak reti. Ha, tu. Apa dia jauhar mujarad? Jangan nak tanya, aku tak reti. Itu mana mujarad? Nama pun jarradat, mujarradat. Pergi tanya Imam Ghazali, Imam Ghazali kita mujarad. Tanpa roh ni, jauhar mujarad. Apa dia mujarad? Mujarad tu pelepas cakap.
tak reti mana mujarat. Aduh. Semata-mata Johar. Hang orang kaya tengok mana Johar. Mana nak reti? Kalau Johar Firik boleh cerita weh. Apa dia Johar Firik? Bukan Johar Murakab. Ha. Adakah diri Johar Firik? Tak ada weh. Mana ada? Dia bangsa apa? Bangsa tak akul. Reti di mana Johar Firik? Reti di Johar Murakab lah. Adakah diri Johar Firik? Tak ada. Walaupun ada ulama kata ketika mula-mula Allah Ta'ala nak ciptakan Johar Murakab tu lalu kot Johar Firik. Adakah tak? Dia lalu ya. Kerana alam ni semua Johar Murakab. Baik tu. Ini mufakat di antara Ahli Sunnah wal Jamaah dan falsafah. Teori Johar Firik ni adalah teori akliyat sahaja. Orang panggil apa? Setengah daripada teori akal. Ain dia tak muncul. Kerana apa? Yang munculnya ialah Johar Murakab. Kerana kesudahan difahami Johar Murakab setelah sehabis sud pembahagian. Itulah dinamakan Johar Firik. Cuba bagi sampai tak boleh bagi tengok. Nak tahu apa boleh bagi sampai tak boleh bagi. Bagi sampai tak boleh bagi. Itulah Johar Firik. Adakah? Johar Murakab lah tu. Sud kesudahannya Johar Firik. Mana? Tak ada. Duduk di Johar Murakab. Tu orang panggil? Akai. Ini falsafah. Mufakat antara Ahli Sunnah wal Jamaah dengan falsafah. Wallahu a'lam. Nah. Cerita mujarrad ruh. Katanya lagi. Mustahil lawannya, yakni lawannya mustahil. Mustahil lawannya iaitu mati. Subut pada Allah Ta'ala hayat, mustahil mati. Ha, gitu. Subut padanya Allah Ta'ala itu hayatun, mustahil mati. Mustahil mati itu hak siapa? Mustahil mati itu hak siapa? Hak Tuhan lah. Bukan hak kita. Mustahil mati itu hak dia, wajib. Belah kita, istihalah lah matinya. Diri mati, diri mustahil tu, diri mati tu, mustahil tu, belah hak belah Tuhan tu. Mustahil tu apa dia? Tak boleh ada. Apa dia mustahil? Tak pernah ada di Tuhan. Jangan duk kata mustahil tu hak Tuhan. Kena faham dulu mustahil. Ha, cuba renung tengok. Apa dia makna mustahil? Suatu sifat. Apa dia mustahil? Lafaz. Satu nama bagi sifat yang ditakdirkan dia. Satu nama, satu lafaz, satu nama bagi sifat-sifat yang ditakdirkan dia. Adakah? Tak ada. Tak ada benda mati itu tu hak Tuhan. Itu hak Tuhan dah. Hak belah kita tak boleh mati Tuhan. Tuhan tak boleh mati. Hak tu belah kita. Hak Tuhan tak ada mati tu, tak ada mati tu Tuhan dah. Kenapa? Kerana subutnya hayat. Subutnya hayat pada zat Tuhan. Ini mustahil. Apa dia mustahil? Naqais. Kekurangan. Itu mustahil. Sin dan ta. Mim sin ta. Asal daripada hala yuhilu ihalatan. Hala, asal daripada hawala. Hala yuhilu, paling. Orang kena, tu kata tuk belakang. Tuk, benda tuk. Benda tuk, tahu benda tuk. Benda tuk buang. Benda tuk. Hala, hiwala. Hala, ihala. Hala, hawala, yuhilu. Hawala, hawala, yahilu. Hala yahilu ihalatan. Ihalah ni mana buh belakang. Kutuk se, kutuk muh. Ha tu. Habis kata mustahil talabu ihalatiha. Ha lebih kutu. Apa yang mustahil? Talabu ihalatiha. Sinta li talab. Sinta tu li talab. Tuntut. Siapa yang tuntut? Ma talabahu syari'u ala kulli mukallafin an yuhila anillah wa yanfa anhu. Ha. Tu mustahil.
Setengah ulama mentafsirkan sin dan ta itu ialah li talab. Mim tu isim fa'il. Mustahilun. Bukan isim fa'il, silap. Mustahilun mana yang dinafikan isim maf'ul. Siapa yang tuntut? Ma talabhu syari'u ayyuhilahu. Yang sesuatu yang dituntut oleh syarak supaya kita palingkan, tuntut atas apa? Alal mukallafi. Semua orang mukallaf kena tolak, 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 tolak. Ditolak, orang kata apa? Ditolak. Mana dia ditolak? Jangan bagi ada di Tuhan. Satu yang Tok Guru duk kata tu, apa dia mustahil? Sifat yang kita panggil dia padahal tak ada Tuhan pun. Lepas tu bahasa sedap sikit, sifat pada takdir. Ada makdur tak? Tak ada. Takdir tak ada makdur. Diri tak ada. Mana ada. Habis kata kekurangan. Nak buh kekurangan tu pada etikot kita. Di Tuhan tak ada. Ha. Habis betul ini sifat Tuhan ni berapa? Habis sifat Tuhan berapa? Mengaji sifat 20 tu, mengaji sifat 13 tu. Hak tu lah sifat Tuhan. Habis hak 40 tu minta apa? Hak tu bukan sifat Tuhan, hak tu etikot weh, akidah. Sifat Tuhan berapa? 13 tu. Duk mengaji dah 13, 13. Tanya sifat Tuhan 20, sifat Tuhan 40. Bukan. 40 tu sifat pada etikot, bukan sifat Tuhan. 26 tu sifat pada etikot, bukan sifat Tuhan. Habis sifat Tuhan mana? 13. Kalau 13 pun tak ada mustahil. Ha memang tak ada. Mustahil mana ada di Tuhan? Hak kita mengaji, mengaji itu pasal nak bagi hak yang Nabi kata dalam Nabi kata apa? Ta'allamu hujjatakum fa innakum mas'ulun, Nabi kata. Mukalah ri, belajarlah ilmu tauhid. Karena hampa akan jadi soal esok. Hujah tu mana tauhid. Mengaji tauhid kerana hampa akan disoal esok. Hari kiamat. Dan kubur hampa akan disoal. Lepas tu hak mustahil tu. Mustahil bukan sifat Tuhan. Habis bincang mustahil duduk dalam kitab mustahil. Tulis pi bukan sifat Tuhan. Habis duduk tulis berjabu, tulis berjabu. Tulis pi lah bukan sifat Tuhan. Habis tulis nak buat apa? Bagi reti. Maka kata ulama' sin dan ta itu sebahagian pendapat mereka li talab ma talahu syari'u ala alal mukallafi an yuhila anillah wa yanfa anhu. Ulama membuat kesimpulan bahawa sin dan ta itu li talab kerana talabahu syari', syarak yang tuntut atas tiap-tiap mukallaf untuk mukallaf itu palingkan diri dia tu daripada Allah Taala. Macam mana nak paling? Kena fikir. Bila fikir baru tak sahih. Tak fikir tak boleh tak sahih. Tak fikir tak boleh nak tolak. Tak boleh tak fikir tak boleh nak letak istihalah. Itu kata dah setengah. Tapi ada sebahagian daripada ulama mutakallimin seperti Imam As-Saktani, dia kata Imam As-Saktani dia kata aku ni bukanlah tak setuju dengan cinta tu li talak, tapi nampak macam tak apa nak masuk, dia kata tak apa nak masuk. Tak apa nak masuk sin dan ta li talak tu, tak apa nak masuk. Kerana sin dan ta li talab ni ialah perbuatan orang. Dia perbuatan orang. Jadi kalau orang tak nafi, orang tak tolak, siapa benda tu duduk ada dia tu. Lah ni aku pakai kaedah mutawaah. Aku pakai kaedah mutawaah. Mutawaah ni bukan gaduh siapa duduk pi buat dia. Dia memang sendiri-sendiri dia. Ha kena dah. Dua-dua kena. Kita empuk pinggan. Adakah kita yang pecahkan pinggan? Tak.
pinggan tu terpecah dengan sendiri. Jadi siapa yang pecahkan pinggan? Tidak. Aku hempuk saja, aku tak pecahkan pinggan. Pinggan tu pecah sendirilah. Fankasara dzalika zijaj. Terpecahlah pinggan tu, maka dipakai dengan makna mutawaah. Tak ada diri mustahil tu adalah hak Allah Taala. Bukan siapa-siapa duk napikan dia. Hak yang duk napi tu ma talabhu syari'un saja. Jadi dua-dua betul. Dua-dua betul, tak ada siapa yang salah lah. Cuma di sisi dia kata, aku ni bukan aku tak terima, tapi duk puasa lagu juh sangat kot. Kena urai panjang lagi lah ni, macam ni lah. Mustahil tu bukan sifat Tuhan. Sudah. Ha. Ada pikir tu. Baik. Jadi, itu diri mustahil. Mustahil-mustahil ni kena ambil faham lah. Orang mengaji Tauhid tak boleh nak faham mustahil berat. Mustahil. Mustahil yang kita panggil dia sebagai naqais, kekurangan. Dia ada beberapa kategori itu. Yang pertama dipanggil sebagai naqid. Yang keduanya dipanggil sebagai dhid. Yang ketiganya dipanggil sebagai musawil. Musawil lahuma. Dia ada tiga itu. Dalam syarah Qawi dah. Contoh dia kata al-adamul hudus. Adam dan hudus. Bukan. Seperti mana Adam dan wujud di musahir. Musahir ni apa dia? Naqais, kekurangan. Kekurangan-kekurangan ni kita faham di mana kekurangan? Kita faham di dua. Pertamanya naqid, lawan. Yang kedua dhid, lawan juga. Tapi lawan pada dhid, lawan pada naqid berbeza pada lawan pada naqid. Lawan pada dhid berbeza lawan pada naqid. Beza. Dia tak sama. Seperti mana diri tak ada tu, Adam yang lawan bagi ada tu. Adam yang lawan bagi ada. Kerana sesuatu yang ada menafikan tiada ada sesuatu tu. Faham tak? Sesuatu yang ada menafikan tiada sesuatu tu. Ada, ni yang kata mantik Melayu lah. Tok guru duk kata, ada, tak ada. Ada tu, tak ada. Tak ada tu apa? Ada. Ni tok guru kata mantik Melayu ni. Jadi dalam kitab Arab kata, kal Adam fa innahu naqidul wujud. Seperti mana ada, seperti mana tiada, yang menafikan akan, seperti mana tiada, yang menafikan akan ada. Berarti kalau ada, tak ada. Kalau tak ada, tak ada apa mana? Ada, tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak tiada. Ada. Kalau tiada, tak ada. Kita melentik Melayu. Ada, tak ada, betul tak? Tak ada apa? Ada. Kalau ada, ada lah. Ada, ada lah. Tak tiada, ada. Kalau tak ada, tiada. Tak ada tu tak. Tak ada. Maknanya tiada. Kalau tak tiada, maknanya ada. Kal Adam fa innahu munafil wujud. Seperti mana tiada yang menafikan ada. Berarti kalau tiada, apa tiada? Tak ada. Tapi kalau menafikan tiada, maknanya ada. Ha, itu orang panggil naqid. Apa makna naqid? Munafil li naqidihi. Yang menafikan akan naqidnya.
Habis mustahil, mustahil ni apa? Naqid. Mustahil ni naqid. Secara umum mustahil naqid, bukan dhid. Secara khasnya disebutkan naqid ialah dhid. Makni. Secara umum. Ya. Maka naqid dipakaikan istilahnya pada dhid. Tapi dhid tak boleh dipakaikan istilahnya pada naqid. Mana boleh? Karena dhid maknanya apa? Dhid mana mudadd lahu. Tapi kalau naqid munafil lidhidhi, munafil linaqidhi. Kalau munafil linaqidhi, hayatun naqiduhu al-maut. Hidup lawannya ialah mati. Berarti hidup mustahilnya ialah mati. Maka sah kita kata hayatun naqiduhu ialah al-mautu. Tapi bagaimana pula al-mautun did al-hayatu didduhu al-mautu? Macam mana pula hayatun didduhu al-mautu? Apa maksud dia? Waktu tu bukan munafin dah. Bukan munafin linaqidihi, bukan munafin lididhi. Nah. Karena makna mudadun itu maknanya menyekatul lawannya masuk dalamnya. Dia menyekat, dia menahan. Ah, itu maksud dia. Mana mudad? Jadi istilah mustahil pada bab ma'ani ini, istilah mustahil pada bab ma'ani, kita faham dua benda. Kalau istilah mustahil pada bab salbiah, kita faham satu ya. Cukup dah pada dah. Pada dah kita faham satu apa dia? Naqid. Tak perlu kita faham dhid. Sebab masuk dah umum dah. Tapi kalau pi kepada istilah ma'ani, dia kena faham dhid. Kerana banyak kitab, boleh kata semua kitab guna istilah dhid. Dhid, dhid. Apa makna dhid? Ha. Kerana makna dhid itu ialah apa, macam mana kita nak sebut? Dhid ni maknanya akal kita tak boleh terima dah hitam masuk pada gagak, putih masuk pada gagak yang hitam. Tak boleh. Tak, mana mungkin akal kita terima putih tu di hitam. Tak boleh. Kalau hitam tu dah ada, putih tak boleh masuk. Akal tak boleh terima. Itu makna diddul lahu, mudaddul lahu. Ha, tu. Ha. Baik, itu oleh kerana hayat ni duduk dalam sifat ma'ani, maka mustahil lawannya itu ialah dengan makna melawaninya. Kalau kita kata mustahil lawannya dengan makna lawanannya, berarti kita pakai makna umum. Kita pakai makna umum. Kerana makna umum lawanan itu ialah naqid. Lawan ni mana apa? Mana munafil li naqidhi. Menafikan akan yang tak segu dengan dia kan. Hei, ma'ani bukan menafikan yang tak segu. Ha, faham tu? Mustahil pada ma'ani bukan menafikan yang tak segu, bukan. Tapi menyatakan i'tiqad kita ni bahawa ketika Allah punya sifat hayat, al-mautu la, la tak boleh masuk. Berarti apa? Berarti apa? Ha, itu bahasa ulama lah, jangan ingat main-main. Sebab memang kita, saya mengidahlah, kita mengajilah dulu untuk guru kata mustahil lawannya, yakni yang melawaninya ataupun lawanannya. Ada orang main lawanan. Eh, lawanan tu di mana? Lawanan tu di salbiah. Melawani tu di mana? Melawani tu di ma'ani. Awak tak boh ke semua? Boh semua pun boleh. Tak ada masalah. Tapi kita ni yang mengaji lama, kena perasin lah. Nampak tu? Kena perasin. Ah tu. Yang pertama naqid, yang kedua dhid, yang ketiganya musawil lahuma. Apa dia musawil lahuma? Dia cikgu. Ada mengaji tak? Cak. Musawil lahuma. Lupa nak lupa, lupa cara hurai. Lupa cara hurai tak boleh hurai. Nanti kena check balik. Tak ingat, tak main. Masa kita kan buka kitab. Okey, dah, dah lah. Dhid dengan naqid. Naqid umum, dhid khas, khas pada sifat ma'ani. Apa makna naqid? Apa makna dhid? Apa makna dhid, Din?
mudaddun lahu. Apa makna naqid? Munafin li naqidihi. Ha, gitu. Ataupun hak mudah menyegar sekali, munafil lahu, senang. Kalau munafil li naqidihi, kau tulis panjang. Munafil lahu, lahu apa? Naqid. Munafil lahu, naqid. Lianna al-adama imma akhassu min naqidil wujudi lianna naqiduhu la wujuda fayusdaqu bil qidab bil adab wasubutu ala al-qawli bisubutil ahwali wa imma musawi li naqidihi ala al-qawli binafiha walaysa al-adam binaqidil wujud bal akhassu aw musawi lahu. Nanti lu kena renung dulu, tak boleh nak tembak air. Kena renung lah. Renung maksud dia. Kemudian katanya musannif rahimahullah. Boleh kan? Dia boleh juga kalau kita pakai dhik lughawi, boleh. Kalau kita kata semua sifat dhid boleh, tapi dhid lughawi tak ada masalah apa. Mai apa kita kata wujud dhidduhu al-adam kan? Al-wujud dhidduhu al-adam. Al-qidam dhidduhu al-hudus. Boleh dhid dengan al-lughawi. Kalau dhid lughawi tak ada masalah. Tapi kalau dhid istilahi dalam mutakallimin ni, maka khusus sifat mana ni? Sebab dia ada makna dia khusus dah. Ada makna khusus. Jadi kalau kita jumpa ibarat kitab Jawi kata lawan melawani, kita kata lafaz melawani pada sifat salbiah. Maka kita kena takdirlah. Takdir apa? Dhid lughawi. Jangan kata itu ni tak betul ni. Ha, tak betul. Ngaji tak habis lah. Kita pun tak habis juga. Kan? Tapi paling-paling tak ada tu bagilah adalah erti juga kan. Dhid ni ada dhid, ada dhid istilahi, ada dhid lughawi. Dhid lughawi makna naqid. Kan? Tak maksud lughah dhid lawan. Cuh hang lawan. Cuh hang melawan ni. Cuh hang melawan tengok. Ha. Hang melawan ku gomoi. Tu melawan. Ha. Melawan. Lawan. Lebih kurang lah. Tapi kalau kita melawani, ha, dia pilih. Eh, bahasa Jawi ni, kalau hang tak mengaji bahasa Jawi, hang jangan cakap lah. Senang. Oh, ya. Ha, ni yang Ustaz Din kata, Panai kata. Panai kata, apa tujuan mengaji bahasa Arab? Mengaji bahasa Arab tujuannya nak tahu Melayu kata apa? Ha. Kita mengaji bahasa Arab, nak faham bahasa Arab. Dah. Tok guru dulu mengaji bahasa Arab, nak tahu Melayu kata apa? Hak bahasa Arab ni Melayu kata apa? Beza tak? Abang kan? Nampak tak? Orang dulu, lama dulu mengaji sepatah bahasa Arab, nak guru dengan bahasa Melayu sesuai apa dia? Faham tak? Orang lah mengaji bahasa Arab, nak faham bahasa Arab tu apa dia? Kita dapat dua. Kita faham bahasa Arab dan kita faham maksud Melayu apa dia? Tahu. Depa hari ni mengaji bahasa Arab, nak faham bahasa Arab kata apa? Walaupun Melayu tak betul, tak bertentang pun. Ha. Jadi pertembungan di antara wajib dan mustahil. Kita kata, bila sebut kata mustahil, faham dia apa? Pertembungan. Pertembungan tu nakid ni. Faham kan? Faham, boleh masuk tak? Tak boleh. Bila tak boleh masuk? Bila tak boleh masuk? Ni lawan. Lawan tu wajib. Bila lawan ni, tak boleh berhimpun. Ad-diddani la yastami'ani wa la yaftariqan. Tak boleh berhimpun, tak boleh bercerai. Maknanya, sabit satu, ternapi satu. Munafin li naqidihi.
sabit satu, munafil ni nafil laqidi. Kan? Tapi bila melawan, melawani, orang panggil pertembungan di antara dua, seperti mana ahli sunnah wahabi, boleh masuk tak? Sampai sudah tak boleh masuk. Hak yang tu tak apa dah, munafil li naqidi. Tapi kalau melawani, ha ni. Ha ni, hak ni bos Zaidin. Kalau kata melawani apa dia? Han jangan duk main aku duk ada ni. Ha, jangan duk main. Lagi aku duk ada, han jangan duk main. Han main, han siap. Sampai bila han tak boleh kuyu? Aku duk dah. Han tak boleh ambil, han tak boleh, aku duk dah. Han tak boleh, nak masuk lawan tak boleh. Aku duk dah. Ha tu maksud dia. Dia nak dia nak main tak boleh. Dia nak pun tak boleh. Sebab aku duk dah. Ketika Allah bersifat dengan hayat, maut tak boleh nak masuk. Berarti kalau maut tu tak boleh nak masuk, tak boleh masuk tu di mana? Di hati kita, bukan di Tuhan. Maut di Tuhan tu memanglah. Bukan dia lagi duk bayang, oh, mati tak, mati tak pergi, tak boleh masuk. Ha ni jadi wahabi. Ha, lawan lawan, ha, hidup lawan mati, mati lawan hidup. Lama-lama mati hidup, hidup kalah mati menang. Itu wahabi bodoh. Betul tak? Dia tak nampak konsep naqid madzid dengan makna mudad. Bukan makna, bukan makna melawan tu maknanya mati tu masuk di Tuhan ketika dia nak masuk di Tuhan. Bukan, itu takdir akal. Kalau hang dah boleh kata hidup lawan mati, mati lawan hidup, hidup lawan mati, mati lawan hidup, lama-lama mati kalah, hidup kalah, menang mati. Ha, tu gila tu. Otak gila. Otak yang menuju kepada kufur. Banyak. Sebab dia kata lagu tu, dia pemain. Ada lawan, hidup lawan mati, mati lawan hidup, hidup lawan mati, mati lawan hidup, lama-lama lawan, kalah hidup, menang mati. Kan dia kata lagu tu. Ada lawan tiada, tiada lawan ada, ada lawan tiada, lawan-lawan, menang. Ada lawan, ada lawan tiada, tiada lawan ada, ada lawan tiada, lawan-lawan-lawan, lama-lama tiada. Ha tu, jahat. Siapa dia kata lagu tu? Asri. Aduh, jahat tu, akidah tu. Bodoh. Sebab dia tak faham istilah naqid dengan dhid. Taqabul dhiddain bainal wajib wal musta'il min taqabul bainal wajib wal musta'il min taqabul dhiddain walaysa kadzalik. Bal minhu. Kaedah. Taqabul bainal wajib wal musta'il. Pertembungan di antara wajib dan mustahil itu ialah min taqabulud diddain al-lughawi. Munafil li naqidihi. Walaysa kadzalik, bukan seperti mana demikian itu diddain, tapi bal minhu. Bukan mana did, tapi mana naqid. Bahkan sebahagian daripadanya ada naqid tu. Taqabul bainal wajib wal mustahil min taqabulud diddaini walaysa kadhalika taqabulud diddai bal minhu ay naqiduhu. Makna apa naqid? Munafil lahu ay munafil li naqidihi. Ada. Pi duk kata ada lawan tiada, tiada lawan ada, ada lawan tiada. Orang dengar, oh, dia gelak. Ha, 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 ha. Kan video tu kan orang gelak banyak. Ha, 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 gelak. Oh, mengaji sifat 20. Ada lawan tiada, tiada lawan ada, ada lawan tiada. Lama-lama menang tiada. Nampak kepala otak apa bang ni lebih? Nampak? Itu maknanya orang tu tak faham. Dia rempak, dia tak faham. Dia buat istilah main-main. Istilah lawan dengan lawanan tu dia buat istilah main-main. Padahal dia sendiri tak faham. B. Mustahil atasnya lawannya, yakni yang melawaninya. Ada takdir gitu. Yang melawaninya. Wallahu alam, iaitu mati. Ha. Ada lagi ni. Dia kalau dalam ilmu mantik dia ada
Dia ada empat jenis bangsa saling bernapian ni dalam ilmu mantik. Pertama tanafi adnaqidai, yang kedua tanafi al-adam wal malakah, yang keduanya, yang ketiganya tanafi diddai, dan yang keempatnya tanafi al-mutadayifai. Ada empat. InsyaAllah akan datang. Kalau tengok bab-bab lain pula lah. Wallahu a'lam. Habis ya? Cukup lah.